Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah tahun ini kita telah memilih The Big Idea Alam Ceria Hidup Sejahtera ya, untuk projek PBL KMR SK Salak. Jadi untuk projek kali ini kita telah menggabungkan 4 panitia mana, yang mana sebagai hostnya kita telah memilih panitia reka bentuk dan teknologi dan mata pelajaran bahasa Inggeris, sains dan juga pendidikan Islam sebagai subjek sokongan. Jadi masing-masing mempunyai projek masing-masing ya. Antaranya ialah ekoponik bagi panitia RBT, 3D Eco City panitia bahasa Inggeris, Tetarium bagi panitia sains, dan bagi panitia pendidikan Islam adalah Big Book Alam Ceria. Jadi semoga PBL KMR kali ini dapat memberi manfaat kepada semua murid, khususnya kepada murid yang menjayakan keseluruhan projek KMR kali ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan hai, nama saya Nur Aina daripada kelas 5UM dan saya Nur Afika binti Abdul Rashid dari kelas 5UM, dan kami memilih projek mini ekoponik. Jom kita lihat. Ini ekoponik sama dengan sistem aquaponik di mana ada ternakan ikan dan tanaman. Di dalam sistem mini ekoponik ini, kami meletakkan pam oksigen untuk membekalkan oksigen kepada ikan dan pam air untuk tanaman. Dalam sistem aquaponik ini, ikan akan mengeluarkan najis dan diuraikan oleh bakteria menjadi amonia. Amonia akan membekalkan nitrogen kepada tumbuhan. Itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Hai, nama saya Nur Humaira binti Muhammad Roslan daripada kelas 5UM. Hari ini saya akan menerangkan tentang terarium. Jom! Baiklah, sekarang saya akan menerangkan tentang terarium. Terarium ialah ekosistem mini yang diperbuat daripada tanah, batuan, tumbuh-tumbuhan dan haiwan. Terarium terdapat dua jenis, iaitu terarium terbuka dan terarium tertutup. Terarium terbuka sesuai untuk tumbuhan yang tidak menggunakan banyak air seperti kaktus dan succulent. Manakala terarium yang tertutup sesuai untuk tumbuhan yang menggunakan banyak air. Kumpulan kami telah membuat dua terarium, iaitu terarium yang terbuka dan terarium yang tertutup. Terarium yang terbuka, pada lapisan pertama kami telah meletakkan batu-batuan kecil dan untuk mengelakkan air bertakung semasa disiram. Dan pada lapisan kedua kami telah meletakkan arang-arang kecil untuk mengelakkan bau. Dan kami telah meletakkan tanah organik dan kami telah meletakkan tumbuh-tumbuhan. Manakala
Manakala terarium yang tertutup sama sahaja seperti lapisan-lapisan pada terarium terbuka. Tetapi terarium yang tertutup lebih banyak arang kerana arang itu akan mengelakkan bau-bau yang tidak sepatutnya dan tumbuh-tumbuhan ini akan mengeluarkan oksigen sendiri dan wap air. Tumbuhan akan membuat makanan sendiri. Dan selepas dia membuat makanan sendiri, tumbuh-tumbuhan akan mengeluarkan wap air dan memberi haiwan-haiwan makan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Daripada KMR tahun 5 2023. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all my teachers and my fellow friends. My name is Danish Ramai bin Muhammad Shamsul and I'm from class 5UM. Today I'll be presenting about my English KMR coursework. It's called 3D EcoCity Landscape. There are several EcoCity features that I apply to my 3D EcoCity Landscape, such as number 1, most of the building have small urban gardens. The residents practice to plant plants hydroponically or aquaponically to save space. Number 2, to reduce air pollution, most of the residents use electric car if electric vehicles. There are also electric car charging stations that are available at the gas station and houses. Number 3, our city gets the energy from the sun and the wind. Therefore, most of the building has solar panels. There are also solar lights and wind turbines on the coast. There are also solar lights to light up the street during the night. Number 4, most of the residents used to walk or cycle to one place to another place because the distance of the building is within the walking distance. To reduce garbage disposal, the residents also practice the concept of separating and recycling garbages. There are also 2 recycling centers available in our city, in my city. Number 6, the entire city is planted with trees and flowers to producing fresh air for breathing and make the city looks beautiful. I hope that my 3D EcoCity landscape will be a great example for the government in designing a sustainable urban structure for the future. That is all from me. Thank you for listening. Assalamualaikum, saya Naura. Dan saya Zara. Daripada 5UUM, kami Kumpulan Matahari. Kumpulan kami telah menyediakan satu big book yang bertajuk Adab Terhadap Alam Sekitar. Topik yang kami kongsikan ialah pengertian memelihara dan memulihara alam sekitar dan hukum alam sekitar. Selain itu, kami juga mendapatkan maklumat tentang adab menjaga alam sekitar, kepentingan menjaga alam sekitar dan kesan mengamalkan tanggungjawab memelihara dan memulihara alam sekitar. Semoga projek kami dapat memberi manfaat kepada semua orang. Terima kasih.